Ulama dan jihad di Tanah Melayu, Sheikh Daud Al-Fattani pimpin umat Islam melawan Siam. Kejatuhan Patani ke tangan Siam dan syahidnya Sultan Muhammad Patani 1776 hingga 1786 Masihi. Pada 1786 Masihi telah membawa petaka kepada bumi ulama yang menjadi cermin Mekah ini. Sebelum ini, Siam telah melancarkan berpuluh kali serangan ke atas Patani sejak 1603 Masihi, tetapi mereka gagal. Sejak Patani menjadi taklukan Siam, negeri ini tidak lagi mempunyai raja yang berdaulat. Bahkan tempo antara 1786 Masihi hingga 1842 Masihi, raja-raja Patani dilantik mengikut kehendak Siam. Raja-raja Patani seperti Tengku Lamidin 1786 hingga 1791 Masihi, Datuk Pangkalan 1791 hingga 1808 Masihi, Nai Kuan Sai 1808 hingga 1815 Masihi, Nai Pai 1815 hingga 1816 Masihi, Tuan Sulong 1816 hingga 1832 Masihi, dan Nick Yusuf 1832 hingga 1842 adalah raja-raja patung yang tidak berdaulat. Jika mereka membantah atau melawan Siam seperti Tengku Lamidin dan Datuk Pangkalan, mereka akan dipecat dan dibunuh oleh Siam. Bahkan ekoran pemberontakan Datuk Pangkalan pada 1808, Siam telah melantik orang-orang Cina Siam, Nai Kuan Sai dan Nai Pai, sebagai raja di negeri Melayu. Peranan Patani sebagai kerajaan dan pusat perdagangan tertakluk di Teluk Siam telah hancur dengan penaklukan Siam ini. Telah hancur. Lebih-lebih teruk lagi apabila para ulama tidak lagi dapat berfungsi dalam pentadbiran kerajaan dan juga pendidikan di pondok-pondok dengan berkesan. Karena itu, ulama mendukung pemberontakan Tengku Lamidin pada 1891 dan Datuk Pangkalan pada 1808 Masihi. Pesan dari itu, pada 1816, Siam telah memecahkan Patani kepada dua. Pertama, tujuh wilayah utara dipecahkan daripada Patani dan diletakkan di bawah Ligor bermula dari Tiba Tepa hingga ke Singapura Songkla. Kedua, tujuh wilayah di selatan pula dipecahkan dari tujuh negeri, yaitu Patani, Nongcik, Teluban, Jalor, Jering, Leman, dan Lege, dengan raja masing-masing tetapi di bawah kawalan Raja Jering berbangsa Cina Siam, Nai Pai. Umat Melayu terus bangkit dalam keadaan orang Melayu lemah kerana negeri mereka dipecah-pecahkan oleh Siam. Dan setiap negeri mempunyai raja sendiri. Para ulama berusaha membangkitkan semula semangat orang Melayu untuk menentang Siam. Di antara ulama yang terkehadapan ialah Sheikh Wan Mustafa yang pernah menjadi Wazira Al-Harbi ataupun Menteri Pertahanan Patani dari kalangan ulama kerajaan. Beliau selalunya dikenali sebagai Hulu Balang Wan Pa, manakala di kalangan ulama rakyat pula tokoh utama ialah Sheikh Daud Al-Fattani. Ulama-ulama lain juga tidak kurang yang terlibat walaupun pergerakan politik mereka sangat terhad kerana dikawal oleh Siam. Kerana sekatan-sekatan politik ini, sudah ada ulama Patani yang mula berundur ke Kelantan dan sebarang perai yang tidak dikuasai oleh Siam. Dalam suasana tegang ini, raja-raja terpaksa mengikut kehendak Siam dan tidak dapat bergerak bebas secara bersendiri. Pada ketika inilah Mufti Kedah Sheikh Abdul Qadir Al-Madani mengutuskan surat kepada ulama Mekah memaklumkan kepada kerajaan keadaan kerajaan negeri Kedah dan Patani yang terjajah oleh Siam. Beberapa ulama termasuk Sheikh Daud Al-Fattani telah menyertai Sheikh Abdul Samad Al-Falembani telah balik ke Tanah Melayu untuk memimpin gerakan ke atas penjajah Siam. Hasilnya, satu gerakan telah dilancarkan dari Kedah untuk menyerang Siam pada 1831 Masehi dengan dipimpin oleh Tunku Kudin. Melihat gerakan Tunku Kudin ini, Siam telah mengarahkan Nai Pai, Raja Jering, untuk mengumpulkan orang Melayu Patani bagi membantu Siam. Raja-raja Melayu, para ulama dan rakyat jelata dari lima negeri, yaitu Patani, ialah Nongcik, Jering dan Teluban telah dipaksa bergerak ke Singgora dengan dipimpin oleh Nai Pai. Ketika sampai di Tiba, ulama-ulama telah mempengaruhi raja-raja Melayu supaya belot dan menyokong Tunku Kudin. Mereka telah bergabung dengan Kedah di Cenok dan menyerang Singgora pada 1832 Masihi. Antara tokoh utama yang memimpin pergerakan ulama inilah Sheikh Daud Al-Fattani, pengarang kitab Munyatul Musolli yang terkenal itu. Sheikh Daud Al-Fattani memimpin jihad. Nama Sheikh Daud Al-Fattani tidak asing lagi orang Melayu kerana beliau dianggap ulama terbesar yang pernah lahir di alam Melayu ini. Sheikh Daud mempunyai pertalian darah dengan pendakwa terkemuka, Sheikh Husin Jamadil Kubra, melalui jalur ayah dan ibunya. Ibu beliau adalah cicit kepada Tok Kaya Ratna di Raja Patani, yaitu Wan Yusuf.
Manakala ayahnya adalah cicit kepada Tokaya Pandak, Wan Ismail. Sedangkan kedua-dua pembesar petani ini, Tokaya Pandak dan Tokaya Ratna Diraja, adalah adik-beradik, anak kepada Perdana Menteri Petani Datuk Maharaja Lela Faqih Ali yang selalu disebut sebagai Andik Ali atau Nakhoda Wangkang itu. Sedangkan Datuk Faqih Ali sendiri adalah anak kepada Raja Jambu, Nik Mustafa yang terkenal sebagai Sultan Abdul Hamid, Po Rome Raja Champa. Cik Daud dilahirkan di Kampung Parit Marhum, Kerisik pada sekitar 1740 Masehi dan belajar di Pondok Pau, Bok beberapa tahun bersama Syekh Abdul Samad.